kembali di channel MSN. Alright, so hari ni saya nak kata camping tak camping sebenarnya. Tapi tengok, tengok keadaan. Kalau rasa nak camping, kita orang akan malam. Kalau tak, kita orang akan balik. So sekarang saya berada di pantai Bandar Lalang. Air dah surut. Air dah surut eh. So petang air baru pasang balik. Okay. So ini hari bersama family. So nanti kita pasang unta pula. Ramai. Jom kita tengok. Ramai. Campsite. Campsite penuh. Adik. So budak tak boleh mandi sebab tak ada air. Mudahan eh, toilet dengan surau. Tadi sini penuh, naik kereta. Orang dah masuk semalam. Hari ni dah banyak kosong. Ah, budak-budak dah lama. Daripada pagi tadi tak main di. Tak jumpa air. Oh, seronok kan. Air dah sampai. Wah, adik. Kau takut air laut ke? Suka ke? Hujan guys, hujan. Nak buat macam mana, benda dah pacak, kita enjoy je lah. Jam sekarang pukul 12. BBQ semua dah habis. Ambil video sebab hujan. So ni je lah muka-muka yang boleh bertahan lagi. Yang lain semua dah masuk tidur. Tinggal orang gila untuk lagi. Itu lagi. Yusuf apa? Itulah. Harap malam ni tak hujan lagi. Sebab tadi hujan dah lebat. Dia dengar bunyi kurung je kat belah laut. Harap tak hujan lah. Dia makan. Sejuk. Sejuk angin dia kuat. Ada tani. Mama air. Dia makan. Sana tani tu kemana?